Más que beber en ida. God, nobody is watching this, right? Lebih kurang 30 minit. Hello. Let's bring you guys to my favorite spot, the pool house. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, we are looking for a drink because I'm thirsty. Banana milk ke? Ice honeycomb. Hey baby. Hey love. I think my makeup is like too light on me. Should I like gelakkan a bit? Kan? I rasa macam ni. Kat rumah pun cantik. I'm going out in a while. Sebab my cousins wants to makan apa? Makan chicken. So sebab dia nak makan chicken, so I kena layan dia makan chicken. So I keluarlah. Kat rumah pun cantik. Taklah ni sebab I dah make up, I dah mandi, I dah cuci rambut. Sparkling honey lemon. Sebab I tak ada air tu. Air lain I ada. Feng Tao jom. Wanna join? Kita nak pergi makan ayam. Ayam bakar. I think so. I think it's ayam bakar. Hai kita, apa bola ya? Asyik bola apa? Minum air. Love you so much. I love you more. Ali nak puasa, boy. Semoga berjaya dalam puasa anda. Orang nama Fatin memang lawa tak? Orang nama Fatin ni lawa bila pakai makeup. Cantiknya hidung. Shading. Fenty Beauty. Mana Aryan? Aryan tadi I sent to my mom's house. Sebab he cuti sekolah. So I bagi dia stay with my mom. So besok I have running errands to do. Cantik teruk baby. Hi T. Ainur. Cantik je. Ni makeup. Jangan percaya makeup. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa kepada semua muslimin dan musliman. I'm like so afraid. But I rasa first day puasa I tak boleh puasa. So, sebab I dah tengok date tu I macam okay, saya rasa patut tak I makan ubat like tahan benda tu. So it's macam nak pergi haji macam tu kan. So I can puasa on the first day. Kalau tak I'll be very frustrated. Tahun PUBG ke? Tak, I lama dah tak main PUBG. Jom date tengok endgame, saya sunyi. Saya pun sunyi juga. Ya, kita sunyi sama-sama. Kak ada lipas dekat bawah belakang. Tak ada ke? Jangan pakai makeup please. Biarlah pakai makeup. Beli makeup memang mahal. Nanti kan tak pakai expired. Kening buat ke memang original? Kening I memang begini. I cuma letak kali hitam je. So that yang kosong-kosong tu dia nampak penuh. Cantiknya baby. Hi Nimot. Malam-malam pun cantik. I nak pergi makan. Makan ayam. So ni. Ada lipas kat rambut. Saya tengah tunggu my cousin pick me up. So meanwhile sebab tadi tanya dia ETA berapa lama. Then she said 30 minutes. So I macam figure out 30 minutes. Better I kill my time. Better I buat live. Ada cicat kat rambut. Adakah anda tahu berdosa itu? Berdosa kalau anda menipu. Nantinya kirim salam rambut. Rambut dikirim salam. Waalaikumsalam. Dah. Boleh join tak? Nak makan tak? Baby pakai lens brand apa? Lens I pakai is from Lens by Tasha. Nanti I ambil gambar, I tag dia kat Instagram. Okay, just so you guys boleh ni. Ikut MPE je. Asyik kucar lama. Apa pun boleh cakap. Okay. Hi. Hi Dini Syamran. Kak Fatin bila nak buat album? InsyaAllah my single baru dah siap. The music video semua, I'm not sure how is it going. Tapi dah kita orang dah shoot dah. But I'm super excited to share with you guys. I hope you guys like it. Because I nervous. Hi Anis Ramli. Is your name Anis? Anis kan? Sorry kalau I salah sebut. Hi Femi Matias. Ini my nombor.
Okay. Fatin orang Sarawak. Kasih lah. Kalau kau orang Sarawak. Pandai kelakar kau Sarawak je. Sohat ke? Sohat? Beginilah. Tak mata. Mana? Hello. Hello. You know I got that. Listen, it's gonna ruin my makeup. Hi, adik manis. Hi, kesayangan saya. Hi, Muklis Mior. Hi, Dari Miri. Hi, kita orang. Apa nama tak? Leasing. Hi, Lee. Fatin belajar menyanyi dari siapa? Last time masuk umur I 12, I ada menyanyi, belajar nyanyi daripada seorang cikgu ni. Dia ajak I panggil dia Abah. Dia ajak I nyanyi lagu asli. Because last time, I tak tahu macam mana nak buat lingkup ke apa ke. So, and then he taught me that. So, I belajar lagu asli dengan dia lah. So, macam lagu yang sekarang ni, mostly I dengar and I practice by my own. Hi, hi Kamek Long. Hi. Hi, Trisha. Maskara apa? I rasa hari ni I pakai Maybelline kot. Menalah kita tak bukan orang Sarawak. Menah. Kami bukan orang Sarawak. Tapi pandailah kelakar Sarawak. Kena sip boleh kah? Mungkin sip boleh tak pak. Sip palah. Hi Akil Sneakers. Kak Fatin, nyanyi dong sekarang. Lagu apa? Fitri, lagu apa kamu mau? Bisa aja. Hai dari Pahang. Hai Nadia. Kita hai tak disapa. Hai Jack, sorry. Kayaknya dia tetap mulai sikit. Tak nak. Ex kita orang Sarawak nak. Siapa? Kamek? Aw. Kami ada one ex-nya orang Sarawak. Last time lah when I was like a kid. Nasi kami suka kita masih. Orang mana pun bukan orang Sarawak. Kami orang Selangor. I was born and raised in Selangor. Hai ni birthday saya. Wish birthday please. Hi Fatin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Eh? Atik. What are you doing here? Lagu patah hati lho. Patah hati? Lagu... patah hati kami tahu lagu apa tak? Lagu Siti je yang... patah hatiku membawa derita, meracunlah diri, merajut diri tak tentu haluan. Camnya aja lah. Mun lagu patah hati lain kami sih tau. Berbeda last puasa. Happy birthday in advance. Lagu antar permana. Andai bintang kan tak lagi bersari, janji kasih yang takkan terhianati. Sorry, voice crack. Lagu Donde. Kemana kau pergi, ku masih mencarimu. Kemana kau hilang, be? Be. Pandai cakap Sarawak. Pandai, pandai sikit aja. Tapi kami si pandai mana-mana. I mean like, banyak kip mahu belajar kami. Pening lah pala tu eh. Pening sikit aja lah. Muncul tu pergi Sarawak lah. Tu, I was thinking to go to Sarawak. But, I kena cari date. Berapa lama diam di Sarawak? Kami sih pernah diam di Sarawak sih. Pernah at all. But my best friend, dia ajak I bahasa Sarawak when I was 8. So, daripada umur I 8 tahun, up until now, I still practice cakap Sarawak. So, pandailah sikit-sikit. Hi, Amin. Terbaca, sorry. Akido, selawannya Ramfatin. Thank you. Baru cuci. Lagu Bagaikan Langit, lagu apa tu? Mahal nak mahal kita. Mahal nak mahal kita. Tak apa, mas sayang. Okay, sorry. Kita cakap bahasa KL, okay? Kita cakap bahasa yang mana korang nak dengar. Okay je. Hari bahan ni. Apa tak? Makan budu tak? I love budu. Cantik suka Kak Fatin. Aku suka... apa tu lah terlepas. Terlepas lah awak. Sorry. Do you like my hair like this side? Or the other side?
Hi FIFA, hi Nina Ajuna, hi Adnan Fadil Kedah. Oh my god, so good. Sorry. Bahasa Cina boleh tak? Bahasa Cina I tengah, I'm still like in the learning process sebab I still tak tahu lagi like macam mana sebab susah. Other side, this side, right? Yeah, I've been told like this side looks better on me. Betul ke dulu selalu main-main dengan budak lelaki? Dan dalam bulan, yes. Cuma masuk bilik. Allahu, jangan. Fatin sendiri ke? For now, I sendiri sebab Aryan is with my mom. And Ara dengan daddy dia. So, I'm alone lah. Bahasa Sabah boleh kak? Boleh lah, tapi... nervous. Boleh. Dari mana belajar cakap Sabah? Cakap Sabah tak susah pun. Like, it's very easy. For me, bahasa Sabah sangat-sangat senang untuk diikuti. Hi, L. Malam-malam pun pakai makeup eh? Macam mana muka you macam? I memang, I tidur pakai makeup. I mandi lah pakai makeup. Produk apa yang sesuai untuk jerawat? Nothing. Maksudnya, muka I naik jerawat, I tak pegang muka I. Sebab tangan you ni memang banyak gila kuman. So, I tak pegang muka. I tak pakai produk mengarut-ngarut yang claim 7 hari hilang jerawat. That is all a lie. No gori please. Tak reti, I takut nanti I cakap kurang marah I. Like macam insulting. Nanti I belajar, okay? Bila kita nak lipat sekali Fatin? Kita tahu Muhammad Ashraf, nang kacak kita tak tahu. Eh, nang kacak kita tak tahu. Eh, masih. Hi babe, tak keluar ke? Hi Diba. I'm about to go out. I'm actually waiting for my cousin to wake me up because I don't. Minimal form. Eh, you know my baju. Minimal form. Yes, minimal form. Malam-malam pun cantik. Makeup je. Jangan tertipu dengan makeup. Belah tengah rambut please. I'm doing this for you. Ni belah tengah. I hate it. Dia jadi lain. Baby, how are you? Good. Tukarlah balik. Eh, tadi mana sini eh? Minum apa tu? Minuman yang memabukkan. It's a ice honeycomb. I suka gila. Susu. Which birthday please? Happy birthday, L. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi Erin, kami sangki tak jual. Masih, thank you for loving me. I love you so much, okay? Di mana Fa je cantik? I nak pergi makan. Kena sit di lurus rambut dia. Sebab si suka. Kami suka rambut dia macam... Kami suka rambut kami macam ya. Cause it's me. You perasan tak? I horn you petang tadi. Madam, your hair looking so beautiful. Thank you so much. I appreciate that. Hi, Ally Handsome. Berapa umur awak? I'm 25 this year. I'll be turning 25. July 13. Pakai apps apa to edit your page? I pakai Vosco, VSCO, and then Enlight. And tak, sometimes it's only I can reduce the punya brightness and I can naikkan saturation so muka I tak nampak pucat. Love you baby, love you more. Siapa Mai Razi, love you more. Muhammad Nabil, cakap Abang Don handsome please. Abang Don handsome nak mampus, oh my god. Okay dah. Cover lagu Sumpah Naim Day ni boleh. I tak dengar lagi lagu tu but I will listen to it later. Okay Aizanji. Cantik betul lah kak ni. Tiba. Dia dah sekena pukul. I really love your eyebrow. Thank you so much. I'm using Tarte. Yang eyebrow pomade tu. Lepas tu, I top up dengan like any powder yang colour hitam. Sebab I like my brows to be dark. Lapa, lapa, lapa. Sabarlah Bella. Sekejap lagi kita ambil. Kita tunggu Anis. Hi baby kita. Hi sayang kita. Lama betul 16 minit. 16 minit apa? Cantik teruk. Hai Cik Jia. Tak ada. Serius. Saya biasa je. Sumpah biasa. Ni makeup je. Jangan percaya.
Fatin, masa sepatu ini look too gorgeous lah, seriously. Thank you. Thank you so much. It's only makeup. Eyebrow pun ada pomade. Wow, yes. Surprisingly, yes. And it's really, really good. Dia takkan smudge and dia... Actually, it stays in place. So, I like that a lot. So, I pakailah. Tak penat ke cantik je? Penatlah juga sebab I kena pakai makeup. So, yeah. Mana Ara-Ara dengan daddy dia? Okay, something ada bakat isteri empat. Tapi masih-masih hilang radar. Tak tahu serious or not. Are you serious? Kau main-main ke you prank I? Four wives? Wow. Itu kat AMI nak selfie you tapi tak jumpa. Alah, I'm so sorry. I was like going out. Settle tu, I go out. Then diorang escort I keluar. But suddenly my car is there. So I have to go lah. Tapi nak kahwin lagi. Tak suka soalan tu. Soalan lain please. Cuba buat tentang bulan reunion. Nah, tak kot. I rasa takkan ada kot. Siapa tu? Naim Tilulis. Apa tu? Ada apa di belakang kak? There's doors, honey. Great to see you smiling beautifully. Thank you so much. Skin Fatin tak ada scar ke? Ada scar dekat sini. Nampak tak? Tu. So, yang ni is je... Come, I show you, ya. Yeah. This one. Jerawat. Tapi, I tak picit. So, I biar je dia dekat situ. So, you tengok, I still have like this bulges. So, I biar dia dekat situ. So, nanti bila dia dah reduce, dia akan jadi like dark. So, I akan letak aloe vera dekat sini. So, bila letak aloe vera, dia akan reduce lah. So, what I do is when bila I ada... parut, I akan pakai aloe vera. You can use any aloe vera punya brand as long as it's aloe vera. Foundation apa paling best? Okay, sekarang ni I pakai Alha Alpha punya foundation hari ni. I pakai kot apa? Cover V. Dia macam yang medium. I pakai tu. And then, I campur dengan NARS Stromboli. My foundation semua I suka campur-campur. Apa tu? Kenapa gelap nangis? Why are you so beautiful? It's only makeup, trust me. Primer apa yang best? Okay, primer yang best and affordable is Fenty Beauty. Sebab I pakai Fenty Beauty. For me, last time I pakai Makeup Forever, I jatuh miskin hanya kerana untuk pakai benda tu. So, I try banyak primer. So, and then like suddenly macam, why don't I try Fenty Beauty? Macam best je and harga dia affordable and dia ada banyak. So, I pun try Fenty Beauty. I try Fenty Beauty. Lepas tu, I macam pakai, my makeup stay. So, I rasa macam, oh best. So, every time bila dia habis, tak rasa sakit lah nak beli macam tu. Aryan so cute. Thank you. Alhamdulillah. Thank you so much. Thank you. I appreciate that. Lain tak jual si bapa bagus. Eh, menakah? Lain kami like full. Wow, Fenty Beauty, really fan. Yep. Pakai lipstick apa? Lipstick, I akan pakai Shai Dewa. Lipstick Shai Dewa warna apa favorite Fatin? Please respond. Okay, lipstick Shai Dewa, my favorite is Paris dengan Manila. I akan campur together. Bila dah campur together, dia akan jadi... apa orang cakap tu? Dia macam nude color. Lepas tu... tengah-tengah tu, I akan letak any red lipstick yang ada. So, I akan blendkan. So, dia jadi colour ni lah. I like your hair. Thank you so much. Film baru, insyaAllah, I akan share. Okay? I ramai baby takkan notice. Hi, King Alwin. I see you. Pakai hidung apa tu? Cantik. Ah? Pakai hidung apa? Hidung I lah. Eh, tak boleh tekan. Nanti makeup saya hilang. Sayang je makeup tadi. Hai makcik bawang kecil. Bawang kecil. Masak nasi goreng sedap. Oh. Assalamualaikum kak. Hidung macam anak orang Arab. Awak. Hidung kita kembang, wak. Mak anak orang Arab mana. Pakai lens ke? Ini pakai lens. Sebab I punya spek. Besok I rasa I pergi buat I punya spek. Kita pernah makan kek lapis, wak. Pernah? Tapi my favorite is not the one yang masam-masam tu. I suka macam manis-manis. I masih ingat lah apa namanya. Like chocolate ke apa tah.
Hai Mak yang cantik. Hai kesayangan saya. Try less speaking Sabah. Okay, tanya saya soalan, saya jawab bahasa Sabah. Bahasa Sabah. Tak, I try cakap slang Sabah lah. I try, okay. Gigi cantik. Thank you so much. Thank you. Foundation kita tak apa oh. This one is Alha Alpha yang Propolis Foundation. I campur dengan NARS. NARS Code Strombly. NARS Radiant tu. Belajar saya kata. Pakai bulu palsu tak? You mean bulu mata? No, these are my real lashes. I pakai mascara. Ini I pakai Maybelline. Any Maybelline yang... Yeah, you tengok. I see the black one or the black and red one. Will Fatih notice me? I see you, Amar. Putih betul gigi you. Ya ke? I tak rasa dia putih sangat. It's like natural colours. YSL or Chanel handbag? Chanel. But I'm getting... nanti I nak beli YSL. Tunggu kumpul duit sikit. Fatih and Mari tengok Avengers Endgame. Ui, nah. Kalau mau tengok Avengers Endgame tu, saya dah tiket pula. Dah ada tiket. Gigi palsu tu tak baik fina ai. Kalau tengok gambar ai dulu, gigi ai memang macam ni. Tentang bulan pun gigi ai macam ni. Ai tak pernah pakai braces, ai tak pernah buat whitening, ai tak pernah pakai veneer. So this is my reality. So yang ni pun dah berlubang kan semua ni. So nak kena pergi apa ni ni lah. Guna Colgate Total ke putih? Tak, I guna Dali. Hai Fatih cantiknya. Thank you. Thank you so much. So cantik lah. You also cantik. I bet you're beautiful. Fatin, kita pun bulu kening kacak. Oh, masih. It's only makeup. Don't trust my ni. I have flaws, okay? Apa perasaan di kategori antara artis wanita paling cantik? No. I don't think so. I tak rasa I dikategorikan dalam kategori tu sebab I tak cantik pun. Nama masa kecil gelap sikit. Sebab masa kecil I tak reti pakai sunblock and memanas a lot. And ya, yeah, itulah. Kecil-kecil semua orang. Mana ada orang rasa kecil-kecil cantik unless your parents know how to jaga you. Like, jam yang panas, don't go there, don't go here. Macam I, masa I kecil memang lepaskan je. Like, cakap, you don't go play, you go play. Macam itulah. So then bila I dah besar, I realise like, oh, okay, I need to take care of my skin because like it's UV, I'm getting sunburn, semua ni. So, pakailah. So, I mean like, I get my original skin back. It's like, not original lah, still. Macam tu lah, if you see me when I was a baby, I was a very fair baby. I'm not dark skin. So, kalau siapa yang perasan, I pernah post lah gambar I masa baby. Ada-ada. Bila nak pergi Sarawak lagi, si tahu lagi. Take that time. Muna datang kami padah, okay? Sister, I saw your IME. Dia cakap hi pun. Suara you sedap lah. Thank you so much. I appreciate that. Dari tadi ni, hi. Hi, Kisara. Sorry. Nurul Adila, saya doa kakak merezeki. Sehat selalu, berjaya dunia akhirat. Jangan ambil kisah orang yang kecelakaan. Thank you, sayangku. Amin, insyaAllah. Buat dagu ke? You wanna be me ke? If you want to dagu like this, you pergilah buat. I original. Nah. But like, yeah, for real, like, ramai orang tanya I buat dagu ke tak. I did not do my dagu. All I did was burn fat dekat I punya sini. So last time, I had a double chin. So it's like this. So bila I burn fat? It's like this, honey. Hitam pula tangan I. Takpelah. Hitam pun tak kisah. Lah. Pandai lah kelakar sama. Pandai sikit ajak lah. Macam pandai mana-mana. Tak, I tak pandai like the complicated words also I don't know. Because I don't know. Tapi bagi saya tak jawab. Waalaikumsalam. Alamak, nama dia terlepas. I'm so sorry. Hai Kak Fatin. Hai. Okay, let's try tying my hair up. Ih, gemuknya lengan. Sorry. Dagunya diasah pakai pisau dah. Eh, patek. Dagunya diasah ke pisaunya pada hari ya. Menah. Okay, better have pisau with me right now. Eh, tak boleh tuju pisau. Nanti Instagram blog I like macam ni. Asahlah hari-hari if you want. Nemu cokok Iban nuan. Kami si pandai bahasa tok. Like, that one is Iban, right?
Azab Abdul Razak buat live tak join? Tak kira join. Kak tip cantik, makeup je. And have like self-confidence yang tinggi. So cantik lah. You all lah, all cantik. Cuma you guys have to be confident with yourself. Kenapa jual lain cantik sangat? It's because I makin kurus, so I makin nampak macam jerangkung ataupun tulang. So nampaklah segala tulang-tulang kat muka ni. Selamat bahagia, amin, insyaAllah. Terima kasih, semoga saya bahagia selama-lamanya. You're so cute. Hi Sophiter, thank you. I'm Madi. Madi? Hamadi? Hi Bad Chef, love you baby. Ha, gua bahdeng. Kita aja pada hari ada gua di asal ke pisau. Oh, benarlah. Kami asal pakai pisau. Pagi-pagi kan, I go take pisau asal hari-hari. Kak, nanti please, lo apa? Selamat malam, Fatih. Selamat malam. Kesayangan saya. Tip kurus basis. Tip kurus kalau... Kami tak ada... Kalau like tips kurus, tak ada. Sebab like... The thing is, okay, tips kurus, what I can give you is, kena minum air 30 minit sebelum makan. And masa makan tu, jangan sulam dengan air. And then, makan dalam kuantiti yang sikit tapi banyak kali, instead of kuantiti banyak tapi sekali. Faham tak? You get what I mean? Like, macam, yeah, contoh. Ini, this one, macam sekali makan tu, ini for you makan pukul 10. Lepas pukul 12, you ambil lah lagi sikit. So, you macam boleh makan banyak, tapi kuantiti sikit. Jangan makan banyak, tapi kuantiti banyak. That's my tips. Bulan bintang jadi kawan. Dah tak kawan dah. Bukan kaleng-kaleng. Eh, what's the word? Bukan kaleng-kaleng. I don't know what is bukan kaleng-kaleng. What is bukan kaleng-kaleng? It's like kaleng-kaleng-kaleng-kaleng-kaleng. Hi, Aisyah. Thank you. Thank you, sayang. Kau patut cakap apa tu? Tidak, itu tidak. Itu I pakai makeup je. So bila pakai makeup dia dapat some doll. Hi Miss Ida, thank you. Tak berlakon untuk cerita seram lagi ke? Apa tu? Bunga hospital tak nak berlakon lagi ke? Hi Nis Rajwa, tak dapat offer lagi cerita seram. Tapi kalau boleh cerita seram, I tak nak buat sebab penat. Lawak juga ke tak tok? Bapa tok hama kek lapis ya? Alah, tak nampak? Nak kami orang sawak lanja kek. Okay. Memang belanja ambil kek lapis for raya boleh je sebab ambil like open the table. If you want to belanja, I can. I like when people belanja me. So please belanja me. Tinggi dan berat. Tinggi I 157. Berat I dah lama tak timbang sebab it makes me very insecure. So apa yang tengok dekat cermin tu, itulah I. So kalau macam like berat I tak timbang. Kakak umur berapa? Kakak umur 25 sayang. Try cakap kaleng-kaleng lagi. Kaleng-kaleng-kaleng-kaleng-kaleng. Kaleng-kaleng-kaleng-kaleng. What is the word kaleng-kaleng? Tak faham, like everybody's like, oh bukan kaleng-kaleng, like oh, it's bukan kaleng-kaleng bro. Putih lagi gigi. Kakak pakai buat gigi jenis apa? I pakai Dali. Okay sorry battery low. I pakai Dali and the thing is I do not drink caffeine. I tak minum air bergas. So I think that's how I keep it not white lah, like natural colour. Kau kata enjoy main PUBG malam ni. Syah yang semindu Facendo Syah, tak boleh. Malam ni I'm going to makan ayam. Sekejap lagi dah nak keluar dah in a minute. Kaleng-kaleng means bukan biasa-biasa. Oh kak, macam mana boleh putih? Akak pakai foundation. So putih lah. Tengok, akak bukannya putih sangat pun. Nampak tengah akak hitam. Tapi kita buat tak tahu. Kita biar je lah. Kak pakai burus gigi apa? Burus gigi lah. I suka pakai hard bristle. It's the hard... I akan pakai hard bristle. I tak suka medium bristle. Tutorial makeupnya dong kak. Alah, I tak confident lah. Nanti mesti korang cakap, ih tebalnya, ih banyaknya, ih kenapa you tak pakai bedak BB Johnson je, ih kenapa you kena. So I tak suka korang judge. I tak ada keyakinan dan I tak ada kekuatan untuk biar orang judge the way I do my makeup. So
Takut. Cuba sebut bocah. Bocah. Ku putih, ku putih, barulah putih. Ku foundation, barulah putih. Macam tu. Ku 11, saya kawan awak tak ambil lagi makan. My cousin actually. Dia all the way. I tak tahu, rasa susah duduk diam. Foundation apa yang best? To be honest, yang best is Dior. And then Alha, Alfa punya foundation. Apa lagi ya? Estee Lauder. NARS. Ada banyak. Actually, you just have to find out which one works best with your skin. Macam I punya skin lain, you punya skin lain. So maybe bila pakai kat I okay, bila pakai kat you tak okay. So actually you kena like try and error ni macam tu. Bye. Bye. Okay guys, I have to go. My kata dah sampai. Zagi, kalau sempat buat live lagi, okay? Love you. Bye.